Nampak macam awak sangat teruk. Boleh saya tolong awak? Tak ada siapa boleh tolong sebab tak ada orang yang kenal siapa saya. Awak tahu, tak semua orang kenal siapa saya sebenarnya. Apa yang orang tahu ialah gambar dan iklan aja. Kita berdua mungkin berbeza. Kalau awak nak, kita boleh kenal antara satu sama lain. Tak, mereka tak boleh kenal antara satu sama lain. Apa yang dia buat ni? Saya tak boleh biarkan orang sayang saya. Dan takkan boleh walaupun dia baik, manis dan bermurah hati dan kacak dan berani. Walaupun dia awak. Saya pasti saya boleh faham kalau awak boleh jelaskan pada saya. Kita kena masuk campur. Tak boleh. Mereka tak boleh tahu yang mereka Ladybug dan Cat Noir. Tak ada siapa boleh faham apa yang saya rasa. Marinette, awak boleh beritahu saya semuanya. Tak kisah apa pun, saya akan sentiasa jadi kawan awak. Dan saya, walau apa pun, saya akan sentiasa jadi... Saya akan sentiasa gagal hidup dalam penipuan dan takkan berjaya. Saya tak kisah, Marinette. Saya cintakan awak seadanya. Saya tak cintakan awak lagi. Saya pernah sukakan awak, Adrian, tapi sekarang dah tak lagi. Lebih baik macam tu. Tinggalkan pesanan lepas beep. Beep. Alia, awak ada dengar tak Mel suara Marinette? Ya, tapi itu sebelum ni, Zoe. Sebelum apa? Sebelum Marinette betul-betul terganggu. Tapi Alia dah hantar orang yang sesuai. Adrian. Dia akan pulihkan Marinette sekarang ni. Wow, tapi bila mereka datang ke sekolah, mereka akan jadi pasangan. Rancangan yang sempurna. Tapi awak belum betul-betul pasti. Percayalah, sekarang ni masanya. Betul. Marilah, menari dengan kami. Saya rasa kita dah terlepas pandang. Betul tak? Mungkin. Awak rasa kita ada peluang tak satu hari nanti? Tak. Awak tahu tak, Adrian? Kadang-kadang bila awak nak buat keju jadi matang dengan cara yang... Bukan sekarang, Black. Maafkan saya. Seorang budak lelaki yang baru rasai cinta hanya dapat tahu yang dia dah kehilangannya. Adrian. Darwin kembali. Sugar Cube paksa mereka untuk pilih di antara cinta dan misi mereka. Teruk betul. Mungkin Tuan Fu buat keputusan salah pilih mereka. Mereka diciptakan untuk bersama, cinta yang bagi mereka kekuatan. Tapi cinta yang mustahil tu yang musnahkan mereka. Dan saya tahu perkara tentang kemusnahan. Apa yang kita nak buat? Kita kena bebaskan mereka dari pilihan mustahil. Kita kena bebaskan mereka dari kita. Marinette Dupin Cheng, awak dah menjadi penjaga Miraculous Ladybug dengan baik sekali. Awak selalu gunakan kuasa ciptaan untuk benda yang baik. Adrian Agrest, awak dah menjadi penjaga yang baik untuk Miraculous of the Black Cat. Awak selalu gunakan kuasa kemusnahan untuk benda yang baik. Saya harap saya boleh cakap benda yang sama. Tugas yang awak laksanakan dengan baik dah jadi satu beban dan hancurkan awak. Misi awak sekarang dah berakhir. Tapi Monarch, seseorang akan bersama awak. Awak tak boleh sorokkan apa-apa lagi dari orang yang awak sayang. Awak boleh jadi diri awak sendiri. Awak tak perlu buat macam ni, Tiki. Akhirnya awak boleh bercinta dengan Adrian. Maknanya, awak boleh beritahu Marinette semua perasaan awak pada dia. Kita akan jumpa lagi.
kan, Vicky? Saya takkan lupakan awak, Marinette. Awak takkan lupakan saya, Adrian. Kesedihan Adrian semakin teruk dari sebelum ini. Sekarang dia dah ada alliance. Dia boleh jadi penjahat Akuma yang lebih berkuasa. Kalki, kuasa awak milik saya. Pergi Mega Kuma aku. Apa yang berlaku? Saya tak boleh rasakan emosi negatif dia lagi. Mereka tak terima aplikasi saya. Nora, awak tak patut buat macam ni. Kuasa emosi negatif yang kuat. Mari kita tengok dengan lebih dekat. Banyak betul kemarahan yang dapat saya rasakan dengan 5 alliance pada dia. Pergilah, wahai Kwame. 5 alliance membolehkan saya bagi kuasa miraculous yang banyak sekaligus. Penjahat ni berjanji untuk jadi hebat. Saya lupa nak bagi awak kerja rumah. Sebenarnya saya tak maksudkan apa yang saya cakap. Saya tengah sedih. Saya cakap benda yang teruk sebab saya nak bersendirian. Jadi, bila awak cakap awak pernah sukakan saya, itu tak betul? Tak. Mestilah saya Awak okey? Tak, tunggu. Saya boleh buat. Saya bla bla. Saya tak boleh buat. Kenapa dengan saya ni? Tak perlu beritahu saya apa-apa kalau tak boleh. Tunggu, saya ada idea. Saya akan tanya awak beberapa soalan. Awak angkat tangan kanan kalau ya dan tangan kiri kalau tak. Marinette? Awak pernah cintakan saya kan? Awak juga cakap awak tak cintakan saya lagi. Kalau ia tak betul, maknanya sekarang awak masih cintakan saya? Tak, tunggu. Saya selalu keliru tangan kiri dan kanan. Kalau awak perlukan lebih masa dengan saya, Terima kasih bawakan kerja rumah. saya gembira saya bawakannya. Sekarang, Marinette dan Adrian tengah kecewa. Dan ada kat rumah. Kita kena fikirkan sama-sama dan buat rancangan untuk selamatkan cinta mereka. Ada idea? Okey, mari kita mulakan sekali lagi. Senang. Marinette cintakan Adrian dan Adrian cintakan Marinette. Jadi apa masalahnya? Maksud saya tak ada benda yang lebih mudah lagi ke? Teruk betul. Awak tak pernah angkat telefon bila saya betul-betul perlukan nasihat awak. Saya tak boleh angkat. Saya kat sekolah. Ya, betul. Jadi dengar ni, saya kena uruskan semuanya sendiri. Oh, tak, Nora. Saya dah cakap sebelum ni. Awak kena cakap sebelum bertindak. Saya dah cakap dan saya cakap kat depan Cookie Bros. Nora, bukannya cakap yang macam tu. Dan saya rasa dah cakap pasal mereka kat media sosial macam sekarang ni saya rasa saya dah buat Cookie marah. Oh, tak. Nora, awak tak boleh buat macam tu. Dah jumpa penjaga saya, Black. Saya pun sama. Tak. Dia dan Alia tengah bercinta. Kita ada masalah yang sama. Apa kata tanya pendapat mereka dulu sebelum kita buat apa-apa rancangan? Saya dah jumpa penjaga saya. Saya rasa awak kena tunggu sekejap sebelum awak boleh balik rumah. Ya, kita tunggu sampai Ladybug uruskan penjahat ni. Ladybug dan Cat Noah. Hancur!
Scarabella dah kembali. Tapi Kak Noah tak ada dekat sini. Saya pasti yang semuanya akan okey. Siapa awak? Siapa awak? Saya ialah Keko. Mungkin kita boleh berkenalan sekejap lagi? Betul tu. Kita mulakan dengan tenang kan? Keko. Hancurkan! Melayang! Tak ada masalah. Sebab tu kita berdua. Supaya boleh menolong. Terima kasih. Ini mustahil. Dia gunakan beberapa miraculous dalam masa yang sama. Teleportasi. Tumbuhkan hebat. Jangan buat Kiko marah! Dan perisai perlindungan. Dia kena lindung kepala dia sebab di situlah sebenarnya Akuma. Betul tu. Kuasa kucing! Nampaknya dia kebal lah. Saya rasa betul tu. Mulu, kuasa awak milik saya. Pindahkan. Wahai Kiku, saya bagi awak kuasa berganda sebagai bonus. Tapi sebagai balasan awak kena bagi saya miraculous mereka tu. Kiku yang paling kuat, berganda! Untuk hancurkan penutup kepala, kita kena musnahkan perisai. Tapi memandangkan dia kebal, Tak boleh musnahkan perisai tu. ada satu penyelesaian. Kita kena buat dia buka sendiri. Tangkal sakti! Nampaknya kita boleh selesaikan semuanya. Betul tu. Ini rancangannya. Alamak, awak sangat menakutkan, Kiku. Dia takutkan Kiko. Penakut! Tak sangka betul kan? Biar je lah dia. Dia tak sesuai untuk awak. Cookie. Bukan Cookie. Saya Kiko. Yelah. Sekarang tinggal awak dan saya. Maksud saya dan awak bertiga. Kiko nak letupkan awak. Bagi saya miraculous awak, Ladybug. Buka perisai! Adakah Ladybug dan Cat Noir terpaksa mengaku kalah selepas hilang beberapa miraculous? Saya yakin awak faham saya tak boleh jawab soalan tu. Tapi Ladybug dan Cat Noir tak perlu rasa bersalah tentang apa-apa. Kami selesaikan misi kami macam mereka sebab matlamat yang kami kongsi ialah untuk kalahkan Monarch, betul tak? Atau mungkin Ladybug dan Cat Noir akhiri misi mereka supaya dapat nikmati kisah cinta mereka? Mereka tak pernah bercinta atau jalin hubungan. Sama macam kami. Setakat ni lah. Mestilah tak, baru je jumpa. Jadi nak panggil awak apa? Scarabella. Gembira berjumpa awak. Kitty Noah, saya dapat rasa kita boleh serasi. Dah tentu kita boleh. Baiklah Clara, nampaknya sekarang Paris ada dua wira wanita dengan personaliti yang kuat. Mari kita ucapkan semoga berjaya untuk Scarabella dan Kitty Noah. Buka topeng. Jadi, bagi tahu saya Tiki, okey tak saya? Awak menakjubkan, Alia. Oh, mesti pasal temu bual tu. Saya ada salah cakap ke? Tak, awak cukup hebat. Cuma saya terfikir tentang Marinette. Saya harap dia okey. Oh ya, Kak Marinette ada kat sini. Dia beli sugats. Marinette. Makanlah ya, pengacau kecil. Yeay! Tiki buat pilihan yang tepat untuk cari pengganti Ladybug. Oh, Marinette. Bagus, Tiki. Wow, pagi ni sahabat saya menangis sampai banjir di katil dan tiba-tiba sekarang dia bukan main ceria dan berseri-seri lagi.
kami ada terlepas apa-apa ke? Adriku. Silap Adrian. Awak tertinggal beg kat rumah saya. Adrian tertinggal beg kat rumah dia. Ya, awak tak boleh datang sini. Tak ada apa. Saya cuma cukur stokin saya. Saya tak gemar linen. Ya, okey. Saya bawakan beg awak esok. Oh, cukur stokin saya mengarut betul tu. Kadang-kadang rasa nak ketuk diri sendiri. Berapa banyak episod saya terlepas? Apa? Tak, mana ada episod yang baru pun. Dah tu, kenapa bertukar dari saya dah tak larat nak bercinta lagi kepada saya nak keluar dengan Adrian. Saya tak keluar dengan Adrian. Tapi dia tertinggal beg. Jadi dia ada datang ke sana kan? Awak berdua bercium ke? Tak. Sekurang-kurangnya pegang tangan? Tak, mana ada. Saya tahu. Akhirnya awak bagi tahu dia awak cintakan dia. Sebenarnya bukan itu yang terjadi. Habis tu, apa yang sebenarnya terjadi? Saya angkat tangan kanan atau kiri. Kadang-kadang dua-dua. Saya tak tahulah. Oh, ya. Jadi saya tak terlepas apa-apa. Kita cuma balik ke episod 1. Macam mana dengan kuasa baru Miraculous Black kan? Awak rasa dia boleh uruskan Monarch? Awak macam mana? Awak tak boleh bagi tahu Nino apa-apa. Awak yakin dia akan okey? Jangan risau pasal ni lagi. Identiti rahsia, perang menentang Monarch, semua tu urusan Scarabella dan Kitty Noir sekarang. Awak dah tak payah risau hilang kuasa Miraculous sebab cinta. Fokus je pada Adrian. Saya yakin awak boleh buat lebih baik dari hanya angkat tangan bila dia bercakap dengan awak. Bertukar. Anarki dari parti. Tahniah saya ucapkan. Cuma kurang satu perkara yang halang awak jadi pemilik kuasa sempurna. Bilik penuh keju. Tentu awak seronok, Black. Saya tinggal di hotel dan restorannya ada bilik keju terbesar di Paris. Bilik keju terbesar di Paris. Bilik keju terbesar di Paris. Bilik keju... Tapi awak kena berhati-hati. Saya memang sentiasa berhati-hati. Tout ce qui se dessine n'est pas ce que tu vois. Tout ce qui se combine n'est pas ce que tu crois. Tout ce que je désire, je l'obtiens de toi. En claquant les doigts, comme d'un battement d'aile légère, je m'élève vers mes hauteurs solitaires. Et de là-haut, je regarde en bas. En claquant des doigts, Kenapa dengan awak ni? Awak dapat bau tak, Natalie? Jangan cakap awak buat pancake lagi. Tak, Natalie. Ini lagi bagus. Ambang amaran melebihi. Data luar kemampuan manusia biasa telah dirangkamkan pada 2 Alliance. Antara 4.12 petang dan 4.26 petang, alias Cesar bergerak sejauh 14.8 km. Zoe Lee bergerak sejauh 15.2 km. Laluan mereka 98% serupa. Temui pemilik kuasa baru Miraculous, Scarabella dan Kitty Noir. Tahniah untuk awak, Gabriel. Sekarang saya cuma nak gabungan kuasa yang tepat untuk berdayakan mereka. Boleh tak awak hidu sekarang, Natalie? Aroma kejayaan! Penghinaan Chloe yang dihormati adalah apa yang saya perlukan. Terbanglah Mega Koma aku. Alamak, Chloe nak diakuma. Pemusnah jiwa, sayalah Monarch. Apa kita nak buat? Penertangan cuma ada satu musuh, Monarch. Ia tak percaya. Tak apa, awak semua tahu apa nak buat. Chloe, awak sangat cantik, sangat kasut, sayang sekali, pemusnah jiwa. Nama awak, hancurkan kami, permainan keji awak. Tak lama lagi awak semua akan berada di kaki saya. Rancangan kita sedang berjalan. Bergabung! Jangan lari, Du Penceng. Saya akan tolong awak cari kasut yang sesuai akhirnya. Campur tangan awak ada watak yang sama macam Camembert Gourmet. Harap ia tak sampai ke sini, tapi saya tak ada pilihan. Black, Venom! Dapat satu. Kiki, sarung. Venom! Sekarang 2. Voyage! Bergabung! Saya dah tunggu cukup lama untuk saat ni. Keinginan saya dalam genggaman saya. Kuasa kucing! apa yang berlaku
itu. Cepat, terbang pergi. Nuru, Tiki, Flag, bergabung! Biar saya uruskan Monarch. Tapi awak tak boleh nak lawan dia. Bukan menentangnya, tapi dia tak pakai miraculous kita bila dia buat dirinya kebal. Awak tak boleh buat tu, Flag. Jangan risau sayang, kita akan berjumpa lagi. Awak tahu awak dan saya adalah satu. Gunakan tangkal sakti awak untuk Ladybug. So awak scare Tak, Bella? masa saya Ladybug. Tangkal sakti. Kuasa kucing. Tangkal sakti? Ini nampak macam tong sampah yang ada kat tandas kami. Oh, Alia? Apa yang berlaku? Dan di mana Flag? Saya arahkan awak jawab soalan saya. Bila Flag gunakan kuasa kucing pada Miraculous, ia musnahkan satu-satunya cara untuk berkomunikasi dengan dunia. Saya perlukan kedua-dua Miraculous untuk hajar saya. Saya nak cincin dan Kwami dengan saya. Awak cuma perlu pulihkan semuanya dan lemparkan tangkal sakti dan ucapkan kata ajaib. Mana tangkal sakti itu? Saya arahkan awak beritahu saya. Saya serahkannya kepada alam semesta di mana sepatutnya ia berada. Tapi saya tak tahu ia di mana. Saya di sini, Tiki. Semuanya akan okey. Ladybug, saya ingat saya dah selesai dengan awak. Nampaknya impian awak belum jadi kenyataan, Monarch. Awak dah tak ada apa-apa kuasa lagi. Anting-anting dan Kwami awak adalah milik saya. Tapi awak ada masalah. Dengan gunakan kuasa mereka tanpa pemilik, Kwami telah cetuskan beberapa siri peristiwa yang akan musnahkan Paris dan kemudian dunia. Kalau saya tak panggil Miraculous Ladybug saya, dan hanya orang yang ada tangkal sakti boleh lakukannya. Awak kena pulangkan anting-anting dan Tiki supaya saya boleh betulkan segalanya. Itu juga akan membetulkan cincin Cat Noir, betul tak? Ya. Kalau macam tu, Voyage! Nuru, Tiki, bersatu! Tengoklah saya buat impian saya jadi nyata. Miraculous Monarch Bug! Apa? Mengagumkan! Venom! Serang! Lepaskan dia atau kami tukarkan awak jadi kasar menyanyi! Ha? Apa benda? Lepaskan saya! Giliran awak, Ladybug. Terima kasih, Adrian. Tiki, sangat kambing saya! Miraculous Ladybug! Awak dapat bentuk semula Miraculous? Saya lebih berkuasa daripada awak, Ladybug. Berganda! Voyage! Bergabung! Awak akan kalah, Ladybug. Bila-bila masa saja lagi. Awak takkan sentiasa ada orang untuk tolong awak.